Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini rombongan Majlis Setiausaha PAS Kawasan Samarang ke Jabat Agung PAS Pusat untuk berkongsi pengalaman dan juga mendapat menimba ilmu-ilmu baru dari sudut pengurusan dan pentadbiran, dan diharapkan supaya ahli-ahli Majlis Setiausaha PAS Kawasan dapat menimba ilmu-ilmu ini dan dilaksanakan di peringkat PAS Kawasan untuk memastikan kajian dan kelancaran pentadbiran pengurusan peringkat masing-masing dalam kawasan Marang. Diucapkan banyak-banyak terima kasih di atas layanan yang telah diberikan oleh PAS Pusat dalam menaikkan rombongan kami pada hari ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.